pandai nondang. Kini kau dah pandai nondang. Kali ini mesti menang. Kali ini mesti menang. Bukan susah cukup senang. Bukan susah cukup senang. Habin yang habin. Habin yang habin. Habin yang habin.
Bagi saya, kita hari ini kesilapan kita. Kesilapan kita yang kita tak boleh collect 3 point. Saya rasa kita boleh bermain lebih baik kalau kita tak buat kesilapan. Saya rasa penyokong beri sokongan. Saya nampak lepas game pun mereka memberi sokongan. Mereka bersemangat main di depan penyokong. Saya tak boleh salahkan pemain. Kita kena belajar daripada kesilapan. Okay, thank you. Okay, thank you.